1. 1 and a half. 2. 2 and a half. 3. 3 and a half. 4. 4 and a half. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000. 10,000. 100,000. 1,000,000. 10,000,000. 100,000,000. 1,000,000,000. 1 trillion. 1 quadrillion. 1 quintillion. 1 sextillion. 1 septillion. 1 octillion. 1 anillion. 1 decillion. 1 bigentillion. 1 tri-